Pega. Anak. Asal? Ayam meflek. Look. Mak kalau mati lambat pun. Mana dah lambat? Lagi cepat daripada ni, SD. Ada. Dia respawn lambat. Apa? Guru lah. Mak kau. Headshot. Datang kan? Set. A bomb has been planted. Ooh, I see. Yo. Dari mission mah. Accomplished. Yo, dari mah. Rock and load. Dia kata you biasa-biasa je. Tengok, biasa you mati dulu. Mati. Apa ni? Eh, pintu. Pakai baru. Buka skin. Has been planted. Ah, bunuh dia. Lawak. Mana parah. Tapi dia orang takut. Ha? Ni semua kasi acaca je. Tahu. Mana parah pun dia. Mana parah tu. Dia takut dia orang kan. Aduh. Ni. Dia kami. Ye. Mission accomplished. Nah. Aduh ah. Bodoh ya. Yo, kat base dia yo. Kat B. Eh, kat A sila. Kat mid. Depan ni. Thank you.
Eh, global. Aku tembak tu. Dah tembak. Main lagi. Bunyi kat rumah siapa? Aku tu. Saya. Oh. Hairi. Lihai. Belakang-belakang korang, belakang korang, parah. Tak iya. Kabi, kabi. Dah kes aku. Ke mana ni tolong? Tolong ke apa KS? Tolong! Tolong yang... Hei, hei, hei! Hey. Tad. Mission tengok. Accomplished. Hah? Tengok. Ayuh. Satu kereta. Paradox. Kereta pasal. Tu ada PB, BB. PB, BB. Mana? Never. Mana? Oh. Pak, pak. Tak lagi. Dua. Kau ah? Mana seorang lagi? Tahu pun. AFK. Mid. Bapak kau belakang. Dan dia tembak aku. Tak tahu. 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 Sekejap lagi lah. Sekejap lagi. Haa, tak ada pun. Mm-mm. Omega timing tak? Omega! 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 Okay. Dia lagi full daripada you lah.
Dabar. Lagi? Bagi kat lain, bagi kat tempat lain. Mana you? Dah pakai. Eh, bangang dia. Dia pedih kan? Hai, tembak loot. Bodoh lah. Ini tim bangang macam tim. Apa? Hah? Entah deh. Entah deh. Banyak bom je. Banyak gila bom. Kan. Banyak orang dah tu. Kanan eh. Ha ah. Ah, tadi pun. Lagi balik tu si apa? Seorang di ikut ai. Hei, balik. Sini, sini, sini. Ambil, ambil cepat. Oi. Bagi balik, ya? Tak ada. Tak perasan, oi. Bapak dia tembak apa dengan rumah tu? Aku tembak apa? Pergi, eh? Dia bagi kat... Kau yang pakai stun lah. Dia ambil sayu. Tahiri. Tak nak arras lah. Tak apa lah. Eh, 4 lawan 1 kot. Set. Tak nak. Tak nak. Apa tak nak? Tak nak. Apa dia miss? Mission accomplished. Safe and sound. Tak nak. Operation is a go. Yeah, yeah, yeah. Yes, higher in the hole. Sekia. Headshot. Sekia. Sekia. Ya, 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 ya. Eh, babi. Eh. Hey, wali. Sekejap ni tiba muncul bangang. Lag. Panak. Apa? Nak le. Ambil kat top eh. Mid. Sikit lah. Bikin kan guna pun. Oh. Bebel lah. Lagi? Dalam. Takam. Mission failed. Relax ke? Tahu. Amai gila. Apa tu? Tahu tak apa, tahu tak apa. Tahu tak apa. Cidik tak sidik rindu lah. Sidik, sidik, sidik. Sidik, sidik, sidik. Tolong Tan. Sidik, sidik, ada dia. Dia tu. Dekat,
antara dua benua. Ah tu. Ah depan tu. Ah situ. Ah tu bang. Dia low ah. Oh helmet tank. Yeay. Ni. Ni dah beli GF buat depak. Nak masuk. Oi. Dah gila. Mission failed. Take no prisoners. Mati je. Kau sebelah aku kan, Anad? Proceed to Alpha. A bomb has been planted. Yes, yes. Oh, tak nak lah, tak apa. Mission accomplished. Oi. There's a void. Wah, belakang dia ni tank. Dia balik aku. A bomb has been planted. I can't leave you up. Baling. Mission accomplished. Baling. Baling kedah. Lock and load. Fire in the hole. Lagi? Nak. Base kita satu lah. Mission accomplished. Rock and load. Tanya apa? Yo. Mission accomplished. Ni mati. Makan. Makan apa? Dah habis dah makan. Kucing kucomel. Set boy. Eh ada dalam. Tak mati ke? Ada. Oi, sudah ada. Kanan. Tahu. Dia dah caps ni.
You tolong lari, you tolong lari. Ya, yeah, datang, datang. Ah, tolong, tolong, tolong. Jangan mati, jangan mati. Aduh, ya, aduh. Kalau you mati ayam. Lagi? Datang lagi dah. Wah. Bayar. Lagi. Huyo. Apa ada embot? Dia embot. A bomb has been planted. Mission accomplished. Eh, bongok lah dia ni. You jujur sikit bukan main. Rasa semua dari atas. Ikut kau. Korang kan? Rasa ikut aku. Ikut air dia. Terus-terus mati kena shot. Lagi? Tak, saya cakap kat air. Aku kena shot juga dengan dia. Sebab airi. Airi tak puas. Aku juga kena. Dia duduk atas tu, dia tak turun. Dia kita turun mati, kena shot. Dia tak turun, dia tu. Dia bukan nak protect kita lah. Dia duduk atas tu tengok. Dia mati. No. Mana ni? Bapak ni! Eh kau ni, alamak. Tak, tak aku mati dulu. Aku lah. Ramainya. Tak nak tengok tau. Ramai gila. Ramai. Body air. Ramai. Body air tempat. Eh. Ah, diklaim aku bang. Saya tekan dulu di jemal. Video mouse. Oh my god, ayah gini. Besar gila. Team victorious.